Hanya dalam tempoh 3 minggu pertama tahun ini, polis Perlis merekodkan sehingga RM3 juta atau peningkatan 3 kali ganda nilai rampasan pelbagai kes penyeludupan rentas sempadan. Jumlah berkenaan agak tinggi berbanding kira-kira RM1.5 juta bagi tempoh sama tahun lalu. Menurut Ketua Polis Perlis Datuk Surina Saad, rampasan berkenaan hasil kerjasama anggota PDRM, Agensi Kawalan Sempadan Malaysia dan Jabatan Kastam Diraja Malaysia. Beliau menjangkakan sepanjang PKP berkuat kuasa semalam sehingga 4 Februari ini, kes penyeludupan dan jenayah lain dijangka berkurangan. Datuk Surina menyatakan perkara itu selepas melakukan tinjauan sekatan jalan raya PKP di Padang Besar, Perlis.